Kiswahili for beginners. Nouns and plurals. Part 2. Noun class li, ya. Jina. Name. Jina. Name. Majina. Names. Majina. Names. Yai. Egg. Yai. Egg. Mayai. Eggs. Mayai. Eggs. Ua. Flower. Ua. Flower. Maua. Flowers. Maua. Flowers. Gari. Car. Gari. Car. Magari. Cars. Magari. Cars. Jiwe. Stone. Jiwe. Stone. Mawe. Stones. Mawe. Stones. Dirisha. Window. Dirisha. Window. Madirisha. Windows. Madirisha. Windows. Jiko. Cooker. Jiko. Cooker. Meko. Cookers. Meko. Cookers. Wazo. Thought. Wazo. Thought. Mawazo. Thoughts. Mawazo. Thoughts. Soko. Market. Soko. Market. Masoko. Market. Masoko. Market. Jino. Tooth. Jino. Tooth. Meno. Teeth. Meno. Teeth. Jicho. Eye. Jicho. Eye. Macho. Eyes. Macho. Eyes. Goti. Knee. Goti. Knee. Magoti. Knees. Magoti. Knees. Sikio. Ear. Sikio. Ear. Masikio. Ears. Masikio. Ears. Swali. Question. Swali. Question. Maswali. Questions. Maswali. Questions.